Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Tuan Betul, Mipuan pada saya untuk membahaskan Akta Imigresen Pindaan 2025. Perbagai isu yang berlaku dalam negara kita yang melibatkan keluar masuk termasuk isu pelacur asing, isu pedata asing, isu... Pe apa apa pembantu rumah dan sebagainya. Jadi ini merupakan satu perkara yang harusnya ditangani dengan sebaiknya. Dan kita tahu bahawa pindaan ini adalah sebagai akta untuk kawalan kemasukan keberadaan dan pengusiran bukan warga negara dan struktur asal berasaskan kawalan manual sama ada di laut, udara dan darat. Jadi saya ingin penjelasan daripada akta ini sejauh manakah mekanisme perlindungan data peribadi dan biometrik telah diwujudkan untuk memastikan supaya penjagaan kerahsiaan, penjagaan keselamatan dan integriti data dapat diselaraskan. Jadi kita tidak mahu indah dari sudut akta tetapi akhirnya apa dari sudut kesannya jangka panjangnya memberugikan apabila data-data kita boleh dicerobohi begitu juga uh, saya ingin tahu tentang hak rayuan dan semakan jika ditolak masuk uh, sekiranya pegawai imigresen menggunakan kuasa menolak kemasukan berasaskan kegagalan menyerahkan data biometrik uh, adakah individu terlibat akan diberi hak rayuan formal dan apakah prosedur saya makan keputusan tersebut untuk memastikan keadilan dan mengelakkan supaya penyalahgunaan kuasa berlaku. Dan begitu juga tentang uh, inklusiviti dan saluran bukan otomasi. Memandangkan pindaan memberi keutamaan kepada otomasi, apakah jaminan kerajaan bahawa saluran manual yang mencukupi terutama bagi OKU, warga emas yang mung mungkin mereka ini lebih selesa, lebih selesa dengan menggunakan cara manual. Jadi sejauh mana pendekatan yang dibuat terutama di sudut pengecaman wajah supaya tidak ada diskriminasi bagi akses bagi yang nak keluar masuk dalam apa bila berada di pintu masuk. Saya ingin menyentuh juga berkaitan dengan Seksyen 22A iaitu berkaitan dengan hak mengumpul dan merekodkan Uh, data pribadi. Uh, jadi dalam dalam Rang Undang ini menyebutkan bahawa uh, bahawa dalam bagaimana di, uh, cara penentuannya ditentukan oleh Ketua Pengarah tanpa sebarang garis panduan dalam akta. Jadi ini adalah satu perkara yang boleh menyebabkan salah guna kuasa. Dalam konteks pengkalan data ini yang bakal sudah tentulah apabila pengumpulan data akan melibatkan jutaan rekod biometrik warga negara, pelancong-pelancong dan sudah tentulah memerlukan kepada rangka pelindungan data yang jelas. Jadi kelemahan ini boleh menjejaskan keselamatan maklumat. Jadi saya ingin tahu kenapa tidak ada garis panduan yang jelas dalam akta ini bagaimana untuk membentuk, menentukan cara dan kita lihat kuasa besar diberi kepada ketua pengarah. Jadi sejauh mana kes, apa, pemantauan dibuat. Saya ingin tahu juga sebab kita dalam negara kita banyak isu-isu yang berkaitan dengan pendatang apa ataupun pantu asing, pembantu rumah yang datang bekerja di Malaysia. Yang sebelum ini ada juga kerjasama antara G2G dengan negara sumber. Tetapi saya dapat maklum bagaimana agensi yang telah dipersetujui bersama antara negara sumber ini tidak digunakan pakai tapi menggunakan saluran Uh, visa house ataupun pass house yang ditandatangani oleh ketua pengarah ataupun pihak tertinggi jawatan sama ada di Motek ataupun di KDN dan ini boleh menyebabkan salah guna puasa jadi saya ingin tahu sejauh mana digunakan uh, dan saya ingin tahu berapa banyak dah uh, visa visa ataupun pass house ini telah dikeluarkan yang yang melalui apa kelulusan melalui ketua pengarah ataupun melalui uh, KSU kementerian yang terlibat begitu juga berkaitan dengan kemasukan GRO ke negara kita saya dimaklumkan bagaimana sekarang ini hampir setiap hari ada kemasukan ke dalam negara kita GRO daripada luar negara termasuk daripada negara Balkan, daripada Egypt, daripada Uzbekistan dan sebagainya yang dibawa ke negara kita dengan melalui special pass, jadi ini adalah satu kemukaran Tuan yang dipertua. Eh, kalau kita dalam keadaan menentang LGBT, sekarang ini ada pihak pula yang bos kerongkong memberi laluan mudah kepada JRO masuk dan negara kita daripada negara luar. Adakah kita sedang menunggu bala daripada Allah? Ini adalah satu ancaman. Bagaimana kalau mereka masuk menggunakan kuasa-kuasa orang yang tertentu dalam jabatan. Sama ada dalam KDN ataupun dalam uh, MOTEC dan sebagainya. Mereka menggunakan kedudukan mereka. Mereka mengambil kesempatan masuk golongan teroris merisik-perisik daripada musuh. Bagaimana mereka nak mencari kelemahan negara kita. Ini sangat bahaya. Dan saya harap supaya pihak kementerian siasat, eh, pejabat ketua pengarah, pejabat KSU. Macam mana boleh lolos perkara ini berlaku. Dan begitu juga pegawai-pegawai yang terlibat. Banyak isu-isu yang berkaitan dengan penguatkuasaan. Apabila kita membacakan, apabila kita bincang tentang rang undang-undang, di antara para kepenting ialah penguatkuasaan penguatkuasaan melibatkan apa pegawai-pegawai. Ada pegawai yang terlibat dengan kes salah laku ditangkap oleh SPRM, tapi masih diletak di jabatan yang sama, masih mengendalikan kos kes yang berisiko tinggi, yang boleh membuat boleh terlibat dengan rasuah dan sebagainya. Dan di manakah kepenisayan? Jadi saya ingin tahu, cuba cek dan selamat saya pihak betul-betul pihak kementerian jawab isu ini dan saya nak siasat pegawai-pegawai kalau kita ada akta dari sudut uh, pejabat awam apabila dalam tempoh tertentu dia kena ada rotation keluar putukah tapi kenapa ada satu setengah-setengah jabatan eh? contohlah ketua pengarah eh, di pegawai dia puluhan tahun tidak ditukar dan jadi saya ini bimbang salah laku kuasa berlaku dan saya harap perkara ini diambil perhatian. Tidak ada guna kita meluluskan akta tetapi kalau terus dalamnya diambil kesempatan oleh mereka tidak bertanggungjawab dan yang paling penting adalah keselamatan negara kita. Terima kasih Tuan-Tuan.